الإمام النووي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي في كتابه الأذكار نفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: باب استحباب قول صاحب الطعام لضيفانه عند تقديم الطعام كلوا أو ما في معناه. Bab anjuran untuk berkata kepada tetamu oleh tuan rumah bila makanan dihidangkan dengan kata-kata silahkan makan. Subhanallah. Diajarkan makan ini ada adabnya, mempersilahkan kepada tetamu untuk makan. Jadi tetamu jangan makan dulu sebelum dipersilahkan. Semalam kita sudah bahaskan kalau menghidangkan makanan, makanan sudah terhidang, sebelum kita makan kita berdoa, Allahumma ja'alha ni'matan mashkurah tasilu biha ila ni'matal jannah atau ni'matal jannah. Ya Allah, jadikan nikmat ini nikmat yang kita bersyukur, yang bersambung syukurnya ini untuk mendapatkan makanan di surga. Baru kita baca Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Baik. I'lam annahu yustahabbu li sahibi at-ta'am an yaqula li dhayfihi inda taqdim at-ta'am bismillah aw kulu aw as-salah aw nahwi dhalika min al-ibarat al-musarriha bil idhn fi ash-shuru' fi al-akl. ولا يجب هذا القول بل يكفي تقديم الطعام إليهم ولهم الأكل بمجرد ذلك من غير اشتراط لفظ. وقال بعض أصحابنا لابد من لفظ، والصواب الأول، وما ورد في الأحاديث الصحيحة من الإذن في ذلك محمول على الاستحباب. Katanya dianjurkan orang itu kalau menghidangkan makanan untuk mengatakan kepada tamu silahkan makanlah. Diambil daripada firman Allah Subhanahu wa taala ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ketika didatangi tetamu daripada kalangan para malaikat, qala faqarraba ilaihim qala ala ta'kulun. Nabi Ibrahim mengedepankan makanan itu kepada para malaikat itu. Dia tak tahu kalau itu malaikat. Qarrabahu, didekatkan. Ala ta'kulun, kenapa tak sila makan. Jadi kita kalau menghidangkan makanan tetamu, tuan rumah kena mempersilahkan, sila. Cuma permasalahannya mempersilahkan tu hukumnya lazim dengan kata-kata atau cukup dengan makanan dah diletak memang untuk dimakan, kan? Jadi cukup dengan diletakkan itu sudah merupakan satu izin. Jadi mana yang betul? Adakah dengan cukup meletakkan makanan itu sudah merupakan izin, sehingga bila makanan sudah selesai diletak, tetamu boleh makan terus walaupun tanpa dipersilahkan oleh tuan rumah, atau kena menunggu tuan rumah memberikan izin supaya tetamu boleh makan? Ada dua kaul di sini. Kaul pertama mengatakan makanan kalau sudah diletakkan di hidang, maknanya itu sudah merupakan izin daripada tuan rumah untuk tetamu makan. Jadi kalau ada tetamu makan setelah makanan dihidang sebelum tuan rumah mempersilahkan, itu sudah bahagian daripada izin menurut pendapat yang pertama. Pendapat yang kedua mengatakan sunnah tuan rumah untuk mengatakan silahkan atau makan atau mendekatkan makanan itu kepada tetamu. Nah, bab tasmi' adalah akli wa syurbi, bab membaca bismillah ketika makan dan minum. Rawaina fi sahihai al-Bukhari wa Muslim an Umar bin Abi Salamah radhiyallahu anhuma qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sammillah wa kul bi yaminik. Katanya sammillah maknanya baca bismillah. Wa kul bi yaminik, makan dengan tangan kanan kamu. Ini adab dalam makan. Apa tujuan membaca bismillah? Yang pertama, untuk menghalau syaitan. Yang kedua, untuk menjadikan makanan ini jadi berkat. Yang ketiga, makan boleh menjadi ibadah
karena mengikut cara Nabi makan dengan membaca Bismillah. 3 hal penting yang kita dapat daripada fadilah makan beradab. Makan beradab ini bukan istilah yang dipakai dalam masa kenduri kawin. Makan beradab itu makan ikut adabnya Nabi SAW. Seharusnya begitulah, ikut adabnya. Kan beliau mengajarkan adab kepada kita. Baca Bismillah. Apa tujuannya? Orang yang makan baca Bismillah, syaitan tak dekat. Kemudian katanya orang makan Bismillah barakah. Yang ketiga, ikut sunnah Nabi, jadi makan menjadi satu ibadah. Sehingga makanan yang kita makan dengan adab ini, makanan itu akan yang kotor akan dibuang, yang bergizi akan memberikan manfaat kepada tubuh badan, sehingga tubuh badan menjadi sehat. Dengan makanan ikut sunnah Nabi. Makan dengan tangan kanan seperti mana Nabi mengatakan, sesungguhnya Nabi ini yuhibbut tayamuna, suka mendahulukan yang kanan pada memberi, menerima hal-hal yang baik-baik, menggunakan tangan kanan. Hal-hal yang kotor menggunakan dengan tangan kiri. Istinja dengan tangan kiri kan. وروينا في سنن أبي داود والترمذي عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى فإن نسي أن يذكر اسم الله في أوله فليقل بسم الله أوله وآخره. Sunan Tirmidzi katanya dan juga Abu Daud. Siti Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika salah seorang daripada kamu makan, maka adalah berzikir kepada Allah. Jika terlupa, maka adalah dia membaca di pertengahan bila ingat dengan nama Allah pada awalnya dan akhirnya. Katanya fil athar ada sebutkan kalau orang makan tak baca bismillah, maka syaitan akan makan dengan dia. Tapi bila sudah dia ingat, kemudian dia baca bismillah fi awwalihi wa akhirih, syaitan memuntahkan makanan yang dia makan. Sehingga syaitan tidak dapat memanfaatkan apa yang dimakan olehnya bagi mereka yang makan dengan mengucapkan bismillah. Itu syaitan memuntah. Apa sebabnya? Makanan yang barakah syaitan tak dekat. Sebagian orang tu ada dia nakal sedikit. Dia makan tak baca bismillah. Ya fulan baca bismillah. Tak. Syaitan makan dengan awak, tak apa biar makan dengan aku dia. Ya, tinggal satu suap bismillah fi awwalihi wa akhirih. Biar tahu rasa dia muntah dia. Rupanya dia geram dendam dengan syaitan. Tak elok lah macam tu. Sunnahnya baca bismillah daripada awal. Dia geram dengan syaitan, jangan, tak boleh menyalahi sunnah Nabi SAW. Kalau dia terlajak nanti akhirnya terlupa betul, macam mana dia boleh makan syaitan nanti dia. Faham? Al-Urana fi Sahih Muslim عن جابر رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا دخل الرجل بيته فذكر الله تعالى عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء وإذا دخل فلم يذكر الله تعالى عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت وإذا لم يذكر الله وإذا لم يذكر الله تعالى عند طعامه قال أدركتم المبيت والعشاء. Jabir bin Abdullah berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kalau seorang itu masuk ke rumahnya menyebut nama Allah dan ketika makan menyebut nama Allah, syaitan akan berkata, kita tak dapat tempat tidur dan kita tidak dapat makan. Tapi kalau ada orang masuk ke rumahnya tidak baca bismillah, syaitan mengatakan kita dapat tempat untuk rehat. Kalau makan tidak membaca bismillah, maka tidak menyebut nama Allah, maka syaitan mengatakan kita dapat tempat tidur dan juga dapat makan malam. Maknanya ada musyarakah syaitan makan dengan orang itu. Ulama menafsirkan apa maksudnya? Syaitan makan sama ke? Kita tak nampak macam kurang di situ apa makan kita makanan. Nah, ada dua makna. Ada makan yang kata makan bersama. Cuma kadar yang dimakan kita tak tahu sebab kita tak nampak dia. Yang kedua maksudnya adalah
izalatul barakah, hilangnya barakah kalau syaitan ada makan bersama di situ. Jadi orang makan tuh hanya dapat makan saja, barakah tak ada. Sementara kita ya cari dalam makan itu adalah barakah. Oleh sebab itu doa yang kita baca, Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Wallahu ta'ala alam bissawab. احنا بنختصر قليل عشان عندنا ضيوفنا. اقرأ الآداب. بسم الله. الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم وعن المؤلف في كتاب تذكرة السامع والمتكلم بالأدب عالم المتعلم إلى أن ضال. Ketujuh, warak dalam kehidupan. Hendaklah menghiasi diri dengan sifat warak dalam semua keadaan dan memilih yang halal berkaitan makanan, minuman, pakaian, tempat tinggal dan semua perkara yang diperlukan oleh dirinya dan keluarganya, agar hatinya bercahaya dan hatinya layak untuk menerima ilmu, cahaya ilmu dan manfaat daripadanya. Tidak memandai bagi dirinya berpegang dengan zahir halal pada syarak, lalu dia melakukan atau mengambilnya sedangkan dia mampu untuk warak dan ia bukanlah satu keperluan atau menetapkan keharusan bagi dirinya. Bahkan dia perlu berusaha untuk berada pada kedudukan yang tinggi dan mencontohi teladan para ulama yang saleh dari kalangan salaf dalam mengaplikasikan sifat warak terhadap banyak perkara mereka fatwakan sebagai harus. Insan yang paling layak untuk dicontohi teladan dalam perkara tersebut ialah penghulu kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana baginda tidak memakan tamar yang ditemui di jalanan kerana bimbang tamar itu adalah tamar sedekah. Walhal jauh sekali tamar itu adalah tamar sedekah. Sebab ahli ilmu perlu mempunyai sifat warak kerana ahli ilmu merupakan golongan yang dijadikan contoh ikutan dan rujukan. Oleh itu sekiranya mereka tidak beramal dengan sifat warak, maka siapa lagi yang akan mengamalkannya? Sewajarnya bagi ahli ilmu beramal dengan rukhsah pada tempatnya, tak kala wujudnya keperluan dan wujudnya sebab yang memerlukan mereka mengamalkan rukhsah, supaya mereka diikuti dalam perkara tersebut. Sesungguhnya Allah Ta'ala suka apabila pelbagai rukhsahnya diamalkan, sebagaimana Allah Ta'ala suka apabila pelbagai azimahnya diamalkan. La ilaha illallah. Ada adab orang belajar. Apa adabnya? Warak. Warak dalam makan, warak dalam minum, warak dalam pakaian, warak dalam menggunakan barang yang ingin dipakai seperti selipar daripada mana kita keluar daripada bilik. Selipar kita tak ada. Ini selipar siapa ni? Sebab mesti dia okey dah, ini mesti dia tak cari pun, dia pakai je. Ada mafi warak. Kalau tak pakai, dia pakai macam mana? Atau pakai pennya ke, atau bukunya, kitabnya ke. Dia kalau aku ambil, aku pinjam, dia okey je. Kalau okey, kalau tak okey, kalau walaupun dia tahu dia mesti okey, tapi sifat warak itu mengelak daripada kemungkinan walaupun sikit yang mungkin tak okey, maka dia akan berhati-hati di sini. Fahimtum? Ba'du salihin katanya masa dia ada ada tetamu datang ke rumahnya, kemudian dijamu dengan makanan dan makanan itu agak berminyak, maka dia pun ingin bersihkan tangannya itu dengan menggosok pada dinding rumah yang dinding itu terbuat daripada tanah kemudian siram dengan air. Kemudian teringat, ini rumah siapa ini? Dia ambil gosok je, ambil debunya itu. Dia menyesal, menangis dia. Katanya, kata muridnya setiap kali mengingat tu dia menangis. Dia tanya, Syekh, kenapa menangis? Katanya, ya pasal pasal aku ambil tanah daripada rumah jiran sebelah. Katanya, mintalah halal kepada orang itu. Katanya, aku dah minta halal dah. Kenapa menangis macam mana? Kenapa bisa menangis lagi walaupun sudah dihalalkan? Aku takut disoal nanti kenapa masa hulurkan tangan tu tak ingat kepada Allah Ta'ala macam dia ambil tanah orang.
Itu bukan ambil tanah tanah rampah hak orang, kosok aja untuk ambil sikit debu tu. Nah, kalau Imam Abu Hanifah dia ada ada beri hutang kepada satu orang. Imam Abu Hanifah ini orang yang orang berada. Jadi orang datang minta hutang, dia beri hutang. Satu hari dia berjalan di Basrah, kemudian hujan. Masa dia hujan, dia pergi berteduh di bawah satu rumah yang ada oneng ke depan macam tu. Dia berteduh di situ dia. Kemudian dia menoleh, ini rumah orang yang hutang kepada aku. Jangan-jangan aku nanti ambil untung daripada hutang orang ini kepada aku, sehingga dengan begitu aku telah mengambil riba daripada dia, karena aku setiap hutang piutang yang mendatangkan untung maka dia adalah riba. Dia pergi jalan mandi hujan dia. Tak mau berteduh di bawah tempat hujan, berteduh je, bukan ambil duitnya. Ini warak. Faham tu? Kita punya zaman sekarang punya istilah begini, nak cari yang halal, yang haram saja susah, apalagi yang halal. Dia tak peduli mau halal ke mau haram ke, dia guna istilah boleh. Kita taubat saja nanti, Allah Maha Ghafur, Maha Rahim. Untuk apa ada pengampunan Allah kalau Allah tak boleh ampunkan dosa orang seperti saya yang curi duit orang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wara. Katanya tidaklah orang itu sampai kepada derajat orang yang bertakwa dengan sebenar-benarnya sehingga meninggalkan apa yang boleh, khawatir tergelincir melakukan perbuatan yang tidak boleh. Yang boleh pun dia tak dibuat. Pasal apa? Khawatir tergelincir melakukan yang tidak boleh. Wara terhadap sesuatu. Kama dzakar fil hadis tadi, Nabi nampak ada korma. Ini khawatir korma sedekah macam zakat. Dia tampil bagi pada orang. Wara karena khawatir termakan duit sedekah yang milik hak orang lain. Fahimtum hadza sifatnya wara. Kalau Sayyidina Ali bin Abi Thalib karamallahu wajhah dalam satu peperangan menang dalam perang itu. Jadi kaum muslimin buat pesta, potong unta, walhasil buat majelis kesyukuran lah, makan-makan. Dia dapat kaum muslimin semua makan daging, makan sedap. Bila Sayyidina Ali dia keluarkan dia punya kantong, bawa makanan daripada rumahnya, kemudian dibuka kantong tu, dalam kantong tu ada kantong balik di situ. Ada roti kering dibasahi dengan air kemudian dimakan kemudian. Kali Amirul Mukminin, ini tentera semua makan daging sedap, awak makan daging kering ini dari kantong pun supaya awak bawa daripada rumahnya. Katanya, saya tahu siapa yang tanam ini gandum, siapa yang menuai ini gandum, siapa yang masak ini gandum, siapa yang bagi ini roti kepada saya. Anda tahu daripada awalnya siapa Tuhan yang punya. Fahim itu disebabkan oleh kerana wara. Al-ba'du salihin, orang menjaga dirinya wara pada pemakanan, dia macam ada karan di dalam tangannya. Dia kalau menghulurkan kepada makanan, dia makan dan makan, syubha dia macam kena karan di sini, macam makanan tak betul ini. Pasal sudah terlalu menjaga dirinya daripada makan makanan yang syubha, apatah lagi yang haram. Dah common macam magnet macam tu. Itu melihat hadis, makanlah kamu di rumah orang yang bertakwa dan jangan makan makanan kamu kecuali juga orang yang bertakwa. Karena makanan orang bertakwa halal, dia mesti warak, dijaga makanan itu. Pelajar atau belajar adalah warak. Hati-hati buku kalau milik teman jangan dipakai kecuali minta izin. Selipar pun sama, pen pun sama, songkok pun sama. Walaupun kita yakin mesti dia bagi kepadaku. Babil wara. Nah, wallahu taala a'lam. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita sifat wara. Dan kepada pelajar atau orang-orang alim lebih utama sebab ia menjadi sorotan pada orang, jadi peneladanan kepada orang atau orang pada tengok. Kalau orang alim tidak wara atau orang alim suka cari hilah, hukumnya ini apa hilahnya? Kalau yang dia cari hilah dalam hukum, dia tidak wara.
orang alim akan memberikan jawaban yang mudah kepada orang yang bertanya. Tapi untuk dirinya dia pilih yang paling selamat. Untuk orang, ya, bagi jawaban yang paling mudah dan paling ringan untuk orang awam. Tapi untuk dirinya cari yang paling sukar. Karena apa? Karena level orang alim beda dengan orang awam biasa. Orang awam biasa kasih yang mudah-mudah, kalau tidak susah awam nak buat. Tapi untuk diri sendiri Anda cari yang susah atau yang lebih selamat. Bukan sebaliknya, orang alim untuk dirinya cari yang mudah-mudah, untuk orang awam bagian susah-susah. Ya, paham dong? Alangkah banyak sekarang zaman hilah, zaman macam mana yang haram boleh jadi halal ya. Faham dong? Waraknya tidak dikedepankan. Nah, karena Allah yang yuhibbu an tu'ta rukhsahu kama yuhibbu an tu'ta azaimu. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Al-Fatiha. Sallallahu Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ahli baiti zawjih wa sallam. Allah yubarik hadasna. نفعل سمعنا ونسؤنا لا عمل بالبرايا رحمة حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الفاتحة. رب العالمين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل كتر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم بما ترتضي قولا وفعلا كرما وذكرنا حسنا دائما وخذنا أذكيا علما نرضى بخير. ربنا اصلح لنا كل شؤون واجر رضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل ان تاتي الرسل المنون واغفر واستر انت اكرم من ستر وصلاه الله تغشى المصطفى من اليه التلعان والوفاء بكتاب في الناس شفاء وعلى الال الكرام شرفاء وعلى صاحب مصاحب